jangan beli seperti ini. Kalau lah Fik tahu tips ni daripada awal, insyaAllah Fik takkan rugi banyak. Kerana harga ni sekitar dalam 1,700 ke 1,800. Assalamualaikum semua and hi guys, welcome back to another YouTube channel ataupun another video yang berada di YouTube channel Fixes. Okay, pertama sekali Fik nak mohon maaf sebab walaupun kita masih di musim bulan raya kan, tapi Fik nak mohon maaf sebab dah lama Fik tak upload video. The last time yang Fik upload pun dalam 8 ke 9 bulan. Sebenarnya kenapa Fik tak upload video tu sebab terlalu banyak benda yang Fik kena buat, terlalu banyak perkara yang berlaku. So alhamdulillah sekarang ada masa sedikit, ada ruang masa untuk Fik buat video lah. So Fik insyaAllah Fik akan cuba konsisten. Fik baca komen-komen anda, Fik baca message anda. Ada yang cakap boleh tak tolong review produk ni dengan ni, apa kelebihan ni dan sebagainya. Memang Fik tak ada masa. In fact, banyak sangat produk dekat bawah sana yang Fik sepatutnya review tapi tak kesempatan. InsyaAllah lepas ni akan lebih konsisten. Siapa yang baru je tengok YouTube channel Fixes ni, mungkin kalau anda tak tahu, ini adalah channel YouTube Fixes di mana Fik sendiri akan review produk-produk dari segi perspektif mahwen, maksudnya rakyat-rakyat mahwen macam kita ni kan, sasul lah, maksudnya untuk senang faham lah, bukanlah jenis yang macam nak terlalu dia punya specification very detail, tak lah. Fik akan lebih pada untuk orang-orang biasa, untuk lebih senang faham. Kalau anda nak tengok kan, kadang-kadang kenapa Fik review benda macam gini I nak tahu lebih banyak detail, dan mungkin korang boleh tengoklah YouTube channel lain, tapi Fik akan cuba sampaikan dengan bahasa-bahasa pasar, bahasa-bahasa yang mudah untuk orang fahami. Okay, so Fik tak nak buang masa, Fik nak kongsikan dengan anda apa yang sebenarnya berlaku exactly for the past 8 to 9 months. Tapi sebelum tu, salah satu sebab kenapa Fik lambat buat kerja, korang pun tengoklah mikrofon pun pakai phone ni je. Okay, korang tengok monitor Fik memang dah barai dah pecah, tak sempat, tak ada bajet nak ganti baru kan, dah barai sikit. Okay, so Fik nak tunjukkan sebenarnya apa yang berlaku. So kat sini, ini adalah tempat workstation terbaru Fik lah, saya kata. Korang boleh nampak kat sebelah kiri kanan ni, sebelah ni, di mana ini adalah tim-tim bahagian production dan juga new business yang Fik akan kongsikan pada anda kali ini. Disebabkan channel YouTube Fixes ni adalah tentang teknologi, hari ni Fik nak kongsikan dengan anda tentang equipment yang anda boleh consider jika anda nak buat bisnes tentang produk makanan kan. So Fik akan kongsikan pada anda hari ni, dan juga tips-tips yang anda boleh ambil kira sebelum anda nak beli. Kalau anda nampak sebelah belakang ni, sebelah sana tu, tak tahu korang boleh nampak tak di mana, itulah barang-barang daripada studio. Memang Fik tak sempat nak sort out everything, so masih lagi macam gitu. Dan juga korang tengok background ni sepatutnya tempat untuk Fik buat review produk pun tak sempat lagi. Kita baru sempat cat, tak sempat lagi nak letak wainscoting, kayu dan sebagainya. InsyaAllah next week akan siap, sebab sepatutnya siap last week tapi tak sempat. So Fik tak nak buang masa, jom kita bawa anda semua masuk bahagian kitchen. So ini adalah working space yang terbaru di mana kita akan staff untuk studio. Macam korang tahu, kalau tengok video-video sebelum ni, siapa yang ada tengok, korang tahu yang Fik dah tak ada office sebab office dah kena pecah masuk. Kemudian kita berpindah ke my home lah, ke pindah rumah Fik, kita buat home studio, home office pun agak terikat, susah nak buat kerja, dan kita berpindah kat sini. Okay, yang korang tahu studio tu masih ada, cuma office dah tak ada. Jadi kita bergabung dengan satu lagi bisnes yang Fik buat, iaitu bisnes makanan. Ialah musim pandemik kan, kita kenalah backup bisnes. So Fik nak kongsikan dengan anda tentang bisnes produk makanan yang Fik lakukan sekarang, dan juga Fik nak kongsikan anda dengan tips-tips tentang equipment ataupun teknologi kan. Okay, mesin-mesin dan sebagainya. So yang korang nampak ni bahagian kitchen. Ini pun sebenarnya tak siap lagi, ini baru dalam 20% siap. Banyak lagi nak kena buat, dengan nak tambah partition, nak tambah aircon. Banyak benda lagi tak siap sebenarnya. Memang terlalu singkat. Mungkin ada yang tak tahu, last year kita ambil masa dalam 4 ke 5 bulan untuk buat R&D. Dan bukan tu je, kita juga last year Christmas, kita baru je start buat perniagaan makanan. Dan lepas 2-3 bulan kita berniaga di Medan Selera, alhamdulillah kita ada sedikit bajet, ada sedikit pertolongan daripada kawan-kawan. Kita dapat ambil sebuah kilang yang kecil untuk kita expand kita punya bisnes. Sebab tu sangat busy for the past hampir setahun lah. Okay, so apa Fik nak kongsikan hari ni, bercerita tentang tag YouTube channel kan. Fik nak kongsikan tentang beberapa mesin ataupun beberapa benda yang anda boleh consider, ataupun tips yang anda boleh ambil kira jika anda nak mulakan perniagaan makanan. Okey, kita mungkin boleh mulakan dengan mesin ni. Okey, so apa yang anda nampak sebelah sini kan, basically ini adalah kita panggil mixer lah. Mixing bowl ni basically yang anda nampak ini adalah brand Berjaya. So dia brand Malaysia. So bagi Fik ini adalah
kita gunakan untuk kacau, marinate kita punya daging dan sebagainya. Tapi Fik nak bagi tips, kalau anda nak beli mixer ataupun anda nak beli mixing bowl kan, ramai orang confuse jenis macam mana dan sebagainya. Okey, Fik bagi satu tips kepada anda. Macam mesin ni, dia berkeupayaan untuk, dia memang dia boleh cakap 10 kilo. Maksudnya 10 kilogram punya capacity. Tapi kami cuma boleh mixing marinate tu sekitar 5 kilo saja. You tak boleh nak pergi maksimum. So kalau anda nak buat 20 kilo tepung, 20 kilo daging, make sure anda cari mesin yang boleh support sehingga 10 kilo double. Maksudnya anda nak buat anda nak buat 20 kilo daging, anda kena beli mesin yang 40 kilo punya capacity. So macam mesin ni dia adalah 10 kilo capacity dia, tapi maksimum kita boleh sekali jalan adalah 5 kilo. Kenapa? Sebab dia tak boleh nak fully lah. Nanti motor ni akan cepat rosak. So itulah tips jika anda nak beli mesin mixer ataupun pengacau ataupun pengadun. Okay, the next machine yang Fik nak kongsikan adalah ini, vacuum sealer. Okay, untuk anda yang di luar sana nak buat bisnes makanan, kan Fik tahu kadang-kadang anda terikat dari segi menjaga berapa lama dah makanan tu boleh tahan. Macam makanan kami, basically makanan kami adalah boleh tahan sekitar, kalau kita tak masuk peti ais, boleh tahan sekitar 5 ke 6 hari. Just good enough for us to do a courier services. Kita boleh hantar guna post lah. So apa yang kita perlukan adalah mesin vacuum. Okay, ini adalah tips kepada anda jika anda nak beli mesin vacuum. Always make sure beli yang capacity besar. Dan sebelum anda beli, anda kena cuba terlebih dahulu. Even though bila Fik nak beli mesin ni, yang satu lagi ni lebih kurang besar, dia ada perbezaan. Harga of course ada perbezaan. Ada yang tanya, Fik, yang harga mesin kecil-kecil macam gini dekat Shopee yang harga dalam 200-300 boleh ke? Okay, Fik pernah guna, dan bagi Fik dia ada sampai satu level tu dia akan jadi panas. Maksudnya lepas anda vacuum 30 pack, 40 pack, mesin tu akan jadi panas, jadi dia tak sedut udara yang kuat, dan apa yang berlaku adalah dia tak akan tarik betul-betul oksigen tu keluar. Dan apa yang berlaku bila dalam packaging tu ada udara, daging akan rosak sebab ada bakteria. So kalau anda nak make sure produk anda vacuum dengan proper, Fik recommend ambil yang ni. Tak semestinya brand ni, tapi something big like that. Kalau kamera boleh nampak, dekat sini mereka boleh letak 1, 2, 3, 4. Boleh 4 sekali jalan. So tekan, and then dia akan sedut lah. So 4 packaging. So ini adalah vacuum machine yang anda perlu consider jika anda nak buat bisnes makanan. Okay, the next machine yang Fik nak kongsikan pada anda adalah 2 jenis penimbang. Okay, ini adalah penimbang biasa yang Fik gunakan jika Fik nak buat skala kecil lah. Maksudnya kita nak buat, setiap kali kita nak buat marinate whatsoever, kita guna yang ni. Tapi bila masa kita nak sukat untuk bahagian packaging, kita akan guna ni kerana nombor dia tak banyak. Fik tak tahu korang boleh nampak ke tak, tapi dia macam gini. Dia macam contoh, dia 4-5 digit. Tapi kalau yang ni, dia lebih detail. Dia ada point-point di sini. Dia ada point-point lah. Nampak? Okay. Fik tak sure korang boleh nampak. Nampak? Dia ada lebih banyak point-point. So dia lebih detail. Ada 3 digit di belakang. So Fik recommend korang ambil yang besar. Okay, so dia boleh guna bateri dan juga dia boleh guna kabel lah. Okay, Fik nak juga kongsikan tentang peti ais. Ramai yang sebenarnya bila Fik buat bisnes makanan kan, ada orang tanya, Fik, bisnes makanan nak pakai peti ais yang macam mana? Okay, ini adalah satu benda yang Fik nak kongsikan pada anda, yang kalau insyaAllah dah guna tips ni, anda boleh jimat dengan banyak. Okay, kesilapan yang Fik lakukan adalah Fik memerlukan freezer dan juga chiller. So bila anda beli chest, kita panggil freezer chest. Okay, yang ni kita nak kena shipping semua ni lah. Okay, apa yang berlaku bila anda beli combination, di antara freezer dan chiller, automatik harga dia akan jadi mahal. Ini adalah saiz 300 liter. Okay, 300 liter tak besar. So ini adalah bahagian, ini brand berjaya juga. Ini adalah, ni semua nak kena postage lah. Ini adalah bahagian freezer, dan ini adalah bahagian chiller. So apa perbezaannya? Basically anda boleh nampak kat sini dia ada satu takat, satu macam penghadang lah. So bagi Fik, tips untuk anda membeli freezer, kalau anda katakan anda perlukan pakai chiller, jangan beli seperti ini. Kalau lah Fik tahu tips ni daripada awal, Fik takkan rugi banyak. Kerana harga ni sekitar dalam 1,700 ke 1,800.
Kalau anda nak pakai chiller dan freezer, Fik recommend beli 2 freezer. Sebab dengan sekitar 200 ke 300 liter punya freezer, harga dia baru dalam 1,800 macam tu lah. 800 ke 900, boleh go 4,000. Tapi anda akan dapat kapasiti yang lebih besar. Kalau macam ni 300 liter, sebenarnya freezer ni sekitar 200 liter sahaja dan chiller sekitar 100 liter sahaja. So sangat kecil. So anda boleh beli 2 jenis freezer, maksudnya beli 2 freezer, tapi yang satu lagi freezer tu anda boleh control dia punya kesejukan di sini. Okay, so itu adalah tips bila anda nak beli. Jangan beli macam Fik beli combination freezer dan juga chiller. Tapi sebenarnya ada beberapa faktor. Yang pertama, Fik tak ada knowledge lah, tak ada orang sharekan tips ni. Yang kedua adalah masa tu kita nak medan selera kita tu tak besar, jadi kita perlukan space yang memang tak banyak lah. Jadi kita kena guna combination macam ni. Dan juga bajet kita tak banyak untuk beli 2 masa tu. So inilah dia yang Fik. Okay, Fik nak kongsikan produk yang mesti ramai tanyakan daripada tadi kan. Produk apa yang Fik beli? Inilah dia. Allah, inilah dia dendeng bakar. Okay, ini halal buatan orang Islam. Okay, so inilah dendeng bakar. So dalam dia macam mana? Dalam dia macam ini. Ini yang Fik cakap tadi, di vacuum. Okay, di vacuum. Saya tunjuk lagi. So bila anda vacuum, anda boleh nampak tiada molekul oksigen di dalamnya. So insyaAllah dia boleh tahan lebih lama berbanding anda masuk dalam plastik biasa anda hantar. So ini kita dah masak, dah bakar, dah salai dan dah bakar. Okay, so bila kita postage, tak ada masalah untuk masa 5 ke 6 hari. Kalau kami tak vacuum, masalah dia akan berlaku, akan rosak. So inilah, ini semua stok-stok lah. Ini freezer, ini chiller. Dan satu lagi mesej yang Fik terlupa nak kongsikan kepada anda dekat luar sini. Jom Fik tunjukkan. Okay, yang ni kita dah tak guna sebenarnya untuk masa sekarang lah. Okay, ini kita lebih panggil kepada untuk seal. Seal maksudnya, anda letak packaging di sini, tarik, dia akan seal benda tu. Dia akan macam gum lah, glue kan. Tapi sebab kita dah upgrade kita punya packaging seperti ini, kita dah tak perlu nak pakai yang itu. Sebab vacuum sendiri akan seal. Dia akan gum bahagian atas. So yang ini sebenarnya boleh buka lah. Kalau macam packaging lama, kita perlu ni boleh buka. Okay, so packaging lama memang kita akan seal atas. So kenapa kita boleh buka? Supaya kalau kita boleh double check sebelum kita hantar ke customer, rosak ke tak dan sebagainya. Okay guys, so itulah dia untuk video. Mungkin video ni agak panjang. So inilah dia video pertama untuk kali untuk setelah sekian lama kita tak update. InsyaAllah doakan Fik supaya boleh konsisten. InsyaAllah setiap hari kita boleh upload satu video. Dan Fik akan kongsikan banyak, korang tengok kat sini. Banyak lagi produk-produk kita tak review lagi. Dan Fik akan kongsikan pada anda. Dan Fik ucapkan terima kasih pada anda punya support. Dan hopefully to see you guys again on the next video. Assalamualaikum.